الرحمن الرحيم الحمد لله القائل الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sebagaimana yang kita semua maklum, Allah jadikan kita juga jin, tujuannya ialah untuk menjadi hamba-Nya. Seperti yang Allah sebutkan dalam ayat 56 surah Az-Zariyat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maka kewajipan kita, antara kewajipan kita ketika kita hidup ini, wajiblah kita telitikan kedudukan kehambaan kita di sisi Allah. Adakah kehambaan kita ini kepada Allah baik atau sebaliknya buruk, atau bagaimana? Manusia yang beriman semuanya hamba Allah. Manusia yang tidak beriman, yaitu mereka yang kafir, mereka hamba kepada sembahan-sembahan mereka yang disebut oleh Allah dalam Quran At-Taghut. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur. Allah adalah Tuhan, pelindung, pengurus sebaik-baiknya bagi orang-orang yang beriman, yang sentiasa mengeluarkan mereka daripada berbagai kegelapan kesesatan kepada cahaya hidayatnya. Walladzina kafaru awliya'umut taghut. Adapun orang-orang kafir itu, Tuhan pelindung-pelindung mereka ialah taghut, iaitu sembahan-sembahan, pujaan-pujaan mereka yang lain daripada Allah. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, yang sentiasa mengeluarkan mereka daripada cahaya kebenaran kepada kegelapan kesesatan. Mereka itulah penghuni neraka yang kekal di dalamnya selama-lama. Menurut setengah ulama, manusia yang beriman kepada Allah, yang menjadi hamba Allah, manusia yang menjadi hamba Allah ini terbagi kepada 4 kategori. Hamba Allah yang terbaik, yang diberi gelaran oleh Allah Abdun Awwabun. Abdun Awwabun, manusia yang dapat mencapai taraf Abdun Awwabun ialah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul saja. Yang lain daripada Nabi dan Rasul tidak mungkin dapat mencapai Abdun Awwabun. Kita boleh temui gelaran ini dalam Quran. Disebut oleh Allah dalam beberapa tempat. Yang pertama ketika Allah
memuji Nabi Allah Sulaiman sebagai hambanya dengan firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, Ni'mal abdu innahu awab. Sesungguhnya Sulaiman alaihissalam itu sebaik-baik hambaku, karena sesungguhnya Sulaiman alaihissalam itu abdun awabun. Begitu juga ketika Allah memuji Nabi Allah Ayub, dipuji dengan firman-Nya yang sama, Ni'mal abdu innahu awab. Adapun umat nabi-nabi dan rasul-rasul, ada 3 golongan hamba. Yang terbaik digelarkan oleh Allah dengan gelaran abdun munibun, min nun ya ba, munibun, abdun munibun. Abdun munibun ini disebut oleh Allah dalam Quran, ada mempunyai 3 ciri. Yang pertama beriman, kedua beramal soleh, dan yang ketiganya hati mereka mutmainnah, hati mereka tenang dengan zikrullah. Ini disebut antara lain di hujung ayat 27 hingga 28 surah Ar-Ra'd, surah 13. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah ala bizikrillah tatma'innul qulub. Allah sentiasa memberi hidayat kepada hamba-hambanya yang munibun ilai. Mereka itu ialah orang-orang yang beriman, beramal soleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Jadi dengan ini kita boleh gunakan untuk cek kehambaan kita. Ada tak tiga ciri ini? Beriman, insya-Allah ada. Amal soleh, insya-Allah ada. Tapi yang ketiga, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Ini kebanyakan kita tidak ada. Jadi bila tidak ada, kita bukanlah abdun munibun. Mungkin kita tergolong dalam golongan hamba yang di bawah sedikit, yaitu abdun taibun. Abdun taibun, taba yatubu taubah, orang yang bertobat digelarkan taib. Hamba yang taib, kita boleh gunakan hadis Nabi untuk memahami konsep abdun taibun. Nabi kita Muhammad SAW bersabda, At-taibu minaz zambi kama la zambalah. Orang yang bertaubat daripada dosa seperti tidak berdosa. Dia bersih daripada dosa. Apa perbezaannya dengan abdun munibun? Ada perbezaannya, yaitu kalau abdun munibun, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Tapi abdun taibun, hati mereka tidak mutmainnah dengan zikrullah, tapi mereka bersih daripada dosa. Bila bersih daripada dosa, mereka juga digelarkan dengan gelaran abrar. Al-abraru, golongan orang-orang yang bersih daripada dosa, karena mereka melakukan taubat. At-taibu minaz zambi kama la zambalah.
Jadi abdun taibun kedudukannya di bawah abdun munibun. Bezanya abdun munibun hati mereka mutmainah dengan zikrullah, dan abdun taibun tidak semikian, hati mereka tidak mutmainah, belum mutmainah, mungkin karena mereka tidak berzikir. Yang di bawah sekali tuan-tuan digelarkan dengan gelaran abdun saja, hamba. Abdullah, hamba Allah. Tak ada sifat taib, tak ada sifat munib, ya, abdun saja, hamba Allah. Inilah golongan yang di bawah sekali. Orang-orang yang beriman, orang-orang Islam, golongan yang banyak, bilangan yang banyak sekali ialah golongan hamba ni, Abdullah. Kalau tadi golongan abdun taibun, jadi golongan abrar, bersih daripada dosa, mereka besok di akhirat dimasukkan dalam golongan ashabul maimanah. Adapun abdun munibun, mereka dimasukkan dalam golongan muqarrabun. Dan yang di bawah sekali abdun tadi itu kebanyakan mereka dosa mereka lebih banyak daripada pahala. Sebab antara sebab banyak dosa kerana mereka tidak bersungguh-sungguh bertaubat, lalai daripada taubat sehingga mati. Besok di akhirat mereka ini digolongkan dalam golongan mujrimin. Mujrimin ini artinya orang melakukan jenayah, kesalahan. Mereka ini akan dimasukkan dalam neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabul maimanah fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fis saqar qalu ma naku minal musallin ma naku minal musallin wa ma nakum nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa nahnu nukadzibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin. Dalam ayat yang saya baca tadi ada disebut oleh Allah mujrimin. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Tiap-tiap diri manusia itu di akhirat akan tergadai dengan perbuatannya ketika hidup di dunia. Kalau jahat, tergadailah dengan kejahatannya. Illa ashabul maimana, kecuali ashabul maimana fi jannatin, mereka di dalam surga. Yatasaalun, bertanya-tanya, mencari-cari kawan, saudara, sahabat yang masuk neraka. Fi jannatin yatasaalun, tercari-cari kawan-kawan di dunia dulu, jiran, kenalan, saudara mara, mak bapak, tak ada dalam surga. Akhirnya ditemui, mereka menemui rupa-rupanya mereka ni jadi golongan mujrimin. Fi jannatin yatasaalun anil mujrimin. Apa soalannya? Kenapa kamu ini masuk dalam neraka? Jawapannya ada 4 sebab. Yang pertama, tak sembahyang. Yang kedua, tak bantu orang miskin. Yang ketiga, berlarut-larut dalam dosa, tidak bertaubat. Yang keempat, mendustakan hari kiamat. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin, sehingga datangnya kematian.
Jadi kita boleh cek tuan-tuan ya. Kalau kita dapati diri kita ini termasuk dalam golongan hamba yang di bawah sekali, kita akan dimasukkan dalam golongan mujrimin. Tempat kita tak ada lain di neraka. Kita hidup saja daripada kubur, diletakkan oleh Allah di padang mahsyar. Golongan mujrimin ini sudah tahu tempat di neraka. Kerana apa? Buku kira-kira amal di tangan kiri. Tapi tuan-tuan, ada lagi peluang terakhir. Golongan mujrimin ini ada peluang terakhir untuk masuk surga. Apa dia? Apabila mereka dapat syafaat Nabi Muhammad SAW yang disebut Syafaatul Kubra. Siapa belajar ilmu tauhid tentu akan menemui bab syafaat. Syafaatul Kubra ni hanya diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad tidak gunakan ketika hidup di dunia, tapi Nabi Muhammad simpan untuk membantu menyelamatkan umatnya di akhirat. Kerana Nabi kita bersabda, utitu as-safa'ata fa adhartuha li ummati. Aku dikurniakan oleh Allah syafaat, aku simpan untuk aku gunakan menyelamatkan umatku di akhirat nanti. Jadi golongan mujrimin ini tuan-tuan ada lagi peluang untuk masuk surga, walaupun kira-kira amalan mereka di tangan kiri, dan tentulah masuk dalam neraka. Mereka ini akan berebut menemui Rasulullah untuk mendapatkan syafaat. Bila dapat syafaat Nabi, lepaslah daripada siksa neraka. Sekali pun dosa besar, sekali pun dosa besar ya. Sebab itulah kita dianjurkan oleh para ulama supaya selalu kita ya melaksanakan 4 tugas terhadap Nabi. Ada 4 kewajipan yang kita mesti laksanakan terhadap Nabi kita Muhammad SAW, supaya nanti di akhirat senang dapat syafaat. Apa dia? Disebut dalam ayat Bismillahirrahmanirrahim, falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ada 4. Pertama, hendaklah kita beriman terhadap kerasulan Nabi Muhammad. Kita beriman betul-betul, yang separuh-separuh iman ya. Falladzina amanu bihi, beriman, wa azzaruhu, memuliakan Nabi. Memuliakan Nabi ini macam-macam cara ya. Kita selawat Nabi, Allahumma salli ala Muhammad, rasa tak puas, rasa kurang memuliakan, lalu kita tambah Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Jadi tambahan Sayyidina tu kita rasa untuk memuliakan Nabi ya. Wa azzaruhu, kita pilih nama dia Muhammad untuk menamakan anak cucu kita dengan niat untuk memuliakan Rasulullah SAW ya. Azzaruhu kita sambut hari jadi dia Maulid Rasul ya. Itu di antara usaha kita memuliakan Nabi Muhammad SAW. Kita marah kalau ada orang benci kepada Nabi Muhammad. Wa nasaruhu, yang ketiganya membantu usaha Nabi menyebarkan Islam. Macam-macam, buat masjid, buat surau, buat madrasah derma, ada tabung di belakang, kita masukkan duit walaupun 10 sen. Itu kita membantu Rasulullah
Zahirnya masih ini, tapi hakikatnya membantu Rasulullah SAW. Ya, wa nasaruhu, yang keempatnya wattaba'u nural ladzi unzila ma'hu, ikut ikut apa yang terdapat dalam Quran, ya. Wattaba'u nura, dan mengikuti cahaya. Unzila ma'hu, nur di situ maknanya Quran. Maknanya kita ikutlah ajaran Allah yang terdapat dalam Quran. Ini ada 4 ni, insya-Allah kita akan mudah dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Jangan lupa, pertama beriman, kedua memuliakan Nabi, wa azzaruhu, ketiga membantu. Walaupun Rasulullah dah tak ada, ya, sudah meninggalkan kita lebih 1400 tahun. Itu tadilah, apa saja usaha kebaikan untuk Islam itu berarti membantu Rasulullah. Dan yang keempatnya, hendaklah kita berpegang pada Quran dan Sunnah. InsyaAllah kalau ada 4 ni tuan-tuan, kita mudah dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Selain daripada itu, hendaklah kita membanyakkan selawat Nabi. Banyakkan selawat Nabi, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi. Selawat Allah ke atas Nabi, Allah ampunkan dosa-dosa Nabi, Allah limpahkan kepada Nabi rahmat dan nikmat yang tidak putus-putus. Selawat malaikat kepada Nabi, malaikat minta keampunan kepada Allah. Malaikat memohon supaya Allah limpahkan rahmat ke atas Nabi kita Muhammad SAW. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman, wa sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat ke atas Nabi dan berilah salam sebaik-baik salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Siapa banyakkan selawat, juga dia akan mudah dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Malahan ketika di dunia pun mudah dapat syafaat, ketika menghadapi kematian pun mudah dapat syafaat, sekiranya kita banyak membanyakkan selawat Nabi. Jadi itulah, ya, umat Nabi Muhammad ini dipandang dari segi kehambaannya terhadap Allah ada 3 kategori. Yang bawah sekali abdun, atasnya abdun taibun, yang terbaik abdun munibun. Tuan-tuan dan puan sekalian, kalau kita, andainya kita ini termasuk dalam kumpulan, ya, kategori yang terbawah, banyakkanlah taubat. Bila kita banyak taubat, insya-Allah kita jadi abdun taibun, naiklah derajat kita daripada abdun kepada abdun taibun. Tapi bagaimana kalau kita sudah di tahap abdun taibun untuk menjadi abdun munibun? Jawapannya, mestilah kita, ya, mestilah kita cari seorang guru agama yang memimpin kita, terutamanya dalam usaha kita bertaubat kepada Allah. Karena usaha kita bertaubat, taubat kita akan menjadi sebaik-baik taubat. Dan taubat yang terbaik itu diistilahkan dengan inabah. Orangnya dikenali dengan munibun. Ialah taubat yang dipimpin. Mungkin kita jarang dengar, ya, taubat terpimpin, ya. Tapi dalam kitab tasawuf, bila bab taubat,
memanglah kita dihidangkan dengan taubat yang terpimpin. Karena taubat terpimpin mudah diterima oleh Allah dan mudah dikurniakan Allah rahmat yang melimpah ruah. Karena itulah cara taubat para sahabat semasa Nabi kita masih hidup. Disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Lau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka yastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahimah. Ya Muhammad, sekiranya orang-orang mukmin, para sahabatmu itu, bila mereka melakukan dosa, menzalimi diri sendiri, datang menemui engkau ya Muhammad, untuk apa? Yastaghfirullah, untuk minta ampun kepada Allah di bawah pimpinanmu ya Muhammad. Dan engkau juga sebagai Rasul minta keampunan kepada Allah bagi mereka. Makna sahabat ini bila buat dosa cepat-cepat jumpa Nabi, cerita apa dosa apa yang telah dilakukan, lalu luahkan hasratnya nak bertaubat. Tentulah Rasulullah suruh sahabat ni, engkau banyak-banyakkan dah istighfar. Lalu mereka beristighfarlah di depan Rasulullah. Rasulullah juga istighfar untuk mereka. Maka Allah bagi dua keistimewaan. Di hujung ayat itu Allah sebutkan dua keistimewaan taubat yang terpimpin. Yang pertama, la wajadullaha tawwaba, Allah mudah menerima taubat. Taubat yang terpimpin ini mudah diterima oleh Allah. Kita tak pernah cek tuan-tuan ya, taubat kita diterima ke tidak Macam mana nak cek? Ada ya, ada cara-cara. Kalau kita melakukan dosa ya, kemudian kita menemui seorang alim bertobat di bawah pimpinannya, insya-Allah ya, tobat kita itu diterima atau tidak, Allah akan bagi isyarat. Ada isyarat-isyarat yang Allah beri kepada kita. Misalnya tuan-tuan ya, misalnya bila dia nak mengerjakan sembahyang sangat berat, kalau boleh dia sembahyang, dia rasa tak betul, dia rasa tak khusyuk ya, kenapa macam ni? Tentulah dia mengadu pada orang alim yang memberi taubatnya. Itu mungkin kerana engkau telah melakukan dosa-dosa besar yang banyak, engkau perlu bertaubat sungguh-sungguh. Banyakkan istighfar, banyakkan sembahyang taubat, mandi sunat taubat. Bila sebut mandi sunat taubat ni jangan terperanjat tuan-tuan ya. Kerana ada ustaz kata mandi sunat taubat ni tak ada dalam Islam. Tapi sebenarnya ada. Tuan-tuan boleh baca kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali ya. Ada, Imam Ghazali ada menegaskan tentang perlunya mandi sunat taubat. Kemudian kalau nak dapat keterangan yang lebih lanjut, syarah kepada kitab Minhajul Abidin, ialah kitab Sirajut Talibin ya. Dalam kitab Sirajut Talibin ada keterangannya yang terperinci, ada hadis-hadis Nabi, ada peristiwa sejarah di mana orang kafir masuk Islam, Nabi suruh basuh pakaian, suruh mandi, ada ya. Jadi yang pertama tuan-tuan, kalau kita bertaubat ni dipimpin oleh seorang alim,
mudah diterima. Sekiranya tak diterima lagi, ada isyarat-isyarat yang orang alim itu nanti dapat cerita pada kita. Yang keduanya, setelah Allah sebut la wajadullah tawwaba, Allah mudah terima taubat kita. La wajadullah tawwaba rahimah, Allah akan limpahkan rahmat yang banyak. Ini beza tuan-tuan. Kita bertaubat gaya sendiri, susah diterima dan susah nak dapat rahmat. Tapi sebaliknya, bila kita taubat di bawah pimpinan seorang alim, mudah diterima dan dapat limpahan rahmat yang banyak. Contohnya ada tak? Ada, ya. Seorang perempuan yang telah berzina, ya, bertaubat di depan Nabi, yang akhirnya dikenakan hukuman lempar batu sampai mati. Ya. Kata Rasulullah, pahala taubat perempuan itu sangat besar. Sebesar mana? Besarnya rahmat yang Allah kurniakan kepada taubat orang perempuan ini. Rahmat yang diterimanya boleh digunakan untuk memberi syafaat 70 orang yang sepatutnya masuk neraka, boleh diselamatkan oleh Allah masuk ke dalam surga. Ya, saya sebutkan lagi, rahmat yang Allah kurniakan kepada perempuan yang bertaubat itu sangat besar, kata Rasulullah. Sebesar mana? Bila sahabat tanya, sebesar mana ya Rasulullah? Sebesar sekiranya ada 70 orang ya, yang bakal dimasukkan ke neraka. Bila perempuan ini bagi syafaat kepada 70 orang yang bakal masuk ke neraka ini, Allah selamatkan, tak jadi dimasukkan ke dalam neraka. Inilah besarnya rahmat bagi orang yang bertobat dipimpin oleh seorang ulama. Jadi bila kita bertobat tuan-tuan di bawah pimpinan seorang ulama, taubat kita ni mudah diterima dan mudah meningkat daripada at-taubatu kepada inabah. Berubahlah derajat kehambaan kita daripada abdun taibun kepada abdun munibun. Selain daripada itu, orang alim yang memimpin taubat kita itu biasanya bagi kita amalan. Antara amalan-amalan yang diajarkan ialah zikir. Zikir-zikir inilah akan menjadikan hati kita ini mutmainnah. Jadi saya fikir kita sudah nampak dengan jelas, ya. Kita sebagai umat Nabi Muhammad, kehambaan kita ini ada 3 kategori. Bawah sekali abdun, di atasnya abdun taibun, yang terbaik abdun munibun. Munibun ada 3 ciri: beriman, beramal saleh, hati mutmainah dengan zikrullah. Selalunya tuan-tuan, bila saya mengajar macam ini, ada jemaah yang rasa susah sangat nak capai hati mutmainah dengan zikrullah. Sebenarnya tak ada susah. Paling mudah, Sayyidina Ali minta diajar satu amalan, ya. Minta Rasulullah ajarkan dia satu amalan yang paling mudah. Apa kata Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, dullani ala aqrabut turuqi ilallah wa ashaliya alal ibad wa afdaliha indallah. Ya Rasulullah, ajarkan kepada aku satu amalan yang bila diamalkan cepat sampai kepada Allah dan keridhaannya. Wa ashaliya alal ibad, paling mudah, paling mudah untuk diamalkan oleh para hamba Allah.
Wa afdaliha inda Allah, dan paling afdal. Apa jawab Rasulullah? Ya Ali alaika bimudawamati zikrillah sirron wa jahron. Ya Ali, kalau engkau mau amalan yang kau maksudkan, wajiblah di atasmu sentiasa zikrullah, sama ada secara sir maupun jihar, bersuara. Jadi kan zikir itu kan ashalul a'mal, amalan paling mudah. Tapi bila saya mengajar kat mana-mana, bila sebut ada zikir, sentiasa zikir, pendengar tu macam, oh susahnya macam mana. Sedangkan Sayyidina Ali dah sebut pada Rasulullah, ya, Rasulullah dah sebut sentiasa zikir, sama ada zikir sir dalam hati, tak ada suara ataupun bersuara. Itulah amalan paling mudah. Wa ashaliyah alal ibad, paling mudah, paling senang dilakukan oleh hamba-hamba Allah. Takkanlah zikir susah. La ilaha illallah, tak ada susah. Tapi Rasulullah dah sebut dalam sebuah hadisnya, antara amalan yang mudah tapi susah nak dilaksanakan, yang pertama sentiasa berzikir. Mudah tapi susah nak laksana. Yang kedua, membantu saudara, sesama saudara. Bantu adik-beradik ni susah, kata Rasulullah. Tapi bantu orang lain senang. Tak tahulah. Guru saya kata, dia ulas saya betul. Adik-beradik, kalau ada adik yang, abang yang kaya, adik yang miskin, abang tak peduli pun. Tapi abang yang kaya ni boleh bantu orang lain, adik tak nampak. Itu kata Rasulullah, bantu sesama saudara susah. Berzikir, terus berzikir susah. Ringan tapi susah. Jadi tanda waktu isyak dah sampai, tuan-tuan, setakat ini sajalah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina akhwatina wa li muallimina li masyaikhina wa li dhabil huquqil wajibati alaina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.